Sekurang-kurangnya 19 maut manakala 3 lagi cedera dalam kemalangan membabitkan beberapa kenderaan di pintu masuk ke Mexico City, Mexico. Insiden berlaku apabila sebuah lori kargo merempuh sekurang-kurangnya 9 kenderaan di Pondok Tol menyebabkan sebilangan daripadanya terbakar. Mangsa yang cedera telah dikejarkan ke hospital berdekatan bagi rawatan lanjut. Balai Bomba Daerah Chalco memaklumkan insiden terbabit berpunca daripada kegagalan sistem brek lori terbabit. Usaha mengalihkan kenderaan yang terlibat masih giat dilakukan menyebabkan sebahagian lebuh raya itu telah ditutup kepada lalu lintas. Sektor lebuh raya sepanjang 110 km itu adalah laluan utama lori kargo setiap hari.